Kawasan depan belah sana tu Pak Lu dah misi yang elok dah. Macam padang goh lah. Alhamdulillah. Tapi pusing kot ni. Kot ni teruk lagi ni, cik. Mesin tak boleh masuk lagi. Bukan apa. Di bawah-bawah ni takut ada bata, ada kayu, ada macam-macam besi kan. Jadi ha ni tengok macam ni ni. Ha, tak boleh, tak boleh. Kita kena settle dulu, kutip-kutip dulu. Ni, Pak Lu nak tunjukkan apa hak ni ni. Ni ada satu lungguk ni. Itu beho mai tolak-tolak-tolak dia lungguk tang ni. Tak danlah nak perata apa. Ha, tapi alhamdulillah lah. Mujurlah Pak Lu tak semua racun lagi. Ada orang berhajat, cik. Berhajat nak ambil rumput nepia Pak Lu ni. Mas, Pak Lu nak tolong. Pak Lu nak tolong korek. Mereka nak tanam. Hai semua. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cik Pak Lu, apa khabar cik semua? Terima kasih banyak-banyak kerana pemain tengok di channel Kebun Abah. Pak Lu main di sebelah pagi. Petang semalam. Petang semalam Pak Lu dapat mesej daripada kawan Pak Lu. Cikgu Sabri yang baru pencen di sekolah Pak Lu. Dia ada bela biri-biri lah. Tapi sumber makanan dia tu tak cukup. Ataupun dia nak tambah lagi sumber makanan untuk nak bagi biri-biri dia. Pak Lu cadang kat dia kita tanam rumput nepia. Sebab Pak Lu ada bekas-bekas rumput nepia tu. Benih-benih rumput nepia yang kita lungguk di situ. Mudah cik. Dia tak saja kena tanah saja memang menaik. Tu di sebelah sana pun ada lagi. Hari ni Pak Lu nak korek setakat mana boleh. Sebab Pak Lu memang nak clearkan rumput nepia. Jom. Kalau nak ambil rumput-rumput nepia yang belah-belah bawah dulu. Yang belah atas, belah dalam tu tak berani lagi nak masuk. Tak pergi, dah habis dah belah bawah ni. Baru kita masuk sikit-sikit. Yo, cik. Nak bagi kat orang. Yang ni, kita terus saja. Bagi. Nanti dia boleh pecah dua nanti. Dia tanam terus naik saja. Tak payah dah kita potong-potong. Perlu tak di sini. InsyaAllah. Dapat lah dalam 100 perdu pun dah okey dah. Alhamdulillah. Tengok cik. Tengok cik. Tu dia. Kita bagi ke dia. Nanti kita pergi berisi yang dah. Oh, ni lu. Cangkui pun ngongek-ngongek.
Pokok depan naik sampai belah atas yang. Ya. Mama, kita pergi belah sana pula. Belah sana lagi banyak. Cik tengok ah, peluang ambil di sebelah sini. Ni lungguk sampah, cik. Ni semua ada batang-batang kecil. Contohnya macam ni, cik. Nampak tak? Ni rumput nipa tengah naik ni. Dia ada ni, perdu. Ada perdu, ni ada perdu. Belah sana pun banyak. Kita korek setakat mana boleh. Sekejap tapi belah sana pula. Belakang lah ayam tu pun ada. Dulu, masa Pak Long belah biri-biri dulu. Dua tahun lepas lah. Lebih kurang macam tu. Pak Long adalah tanam beberapa perdu saja. Asalnya, rumput napier ni. Rumput napier ni mempunyai kadar protein yang tinggi lah. Di kalangan rumput-rumput dan sesuai untuk kita bagi kepada kambing, biri-biri, lembu, kerbau. Tapi untuk kambing dan biri-biri memang A. Pasal apa Pak Long tak mau lagi ditanam di kebun abah? Sebabnya ayam-ayam Pak Long, dia tak makan. Tak makan ni apa rumput napier ni. Kalau nak bagi makan, mungkin kita boleh cincang ataupun kita boleh potong-potong kecil-kecil dan campur dengan dedak. Itu mungkin boleh makan. Tapi bila kita campur dengan dedak, kalau kita bagi dekat ayam, ayam kena habis masa tu juga. Kalau dia biar, kita bagi pagi, biar sampai ke petang, mungkin dia akan apa? Akan kering lah. Tak sesuai lah untuk nak bagi ikat ayam-ayam Pak Long. Ayam-ayam Pak Long pun tak mau makan. Dia nak makan rumput lembu ataupun cow grass lagi daripada rumput napier ni. Sebenarnya Pak Long pun macam bimbang-bimbang, takut-takut juga nak masuk ke dalam rebah tu. Jadi Pak Long tarik-tarik dulu, kita buat keluar, nanti kita perisi. Banyak ni je. Dekat 100 batang, satu-satu kaki tu memang dapat lah. Tu ada lagi ni. Rumput napier ni kita tanam sekali je, cik. Tak payah tanam banyak kali. Bila kita dah mula potong, dia akan naik tunas baru. Satu batang yang kita potong tu, dia akan naik dua ataupun tunas baru. Naik lagi, lepas sebulan potong, naik lagi, makin banyak, makin banyak. Belah ni tak mahu ni masuk lah. Kita ambil belah atas ni. Oi, sangkut. Sangkut. Macam Pak Long cakap tadi, ni ha. Kalau dapat ni. Oh. Tarik ya. Hak ni tak payahlah kita perisi-perisi, tapi bubuh tanam saja terus tu. Ni boleh dua perdu. Oi. Tak mau lagi. Ni kalau pokok macam ni, cik. Ni, dah naik macam ni kan. Nanti kita tanam. Lebih kurang dalam 40 hari, 50 hari kita dah boleh tuai. Lepas tu biar saja. Dia akan naik balik. Allah. Benih rumput napier ni. Ramai dah orang main ambil kat Palong ni. Ada Encik Amir. Main ambil. TNB tu main ambil kat Palong juga. Mesul pun ada juga main ambil kat Palung benih. Palung nak bagi saja ya. Sebab masa ni memang Palung nak clearkan. Ni Cikgu Sabri pula. Mai. Tak apa. Palung duk tunggu dia mai. Tapi dia kata dia nak kena pergi hospital dulu. Tak apalah, pergi dulu. Biar Palung buat dulu. Kalau nak tunggu dia mai, lambatlah.
kuih hari, kuih panas, kuih panas, kuih panas. Macam tu. Sagi kita buh dalam guni lagi. Dia kuah datang mana-mana. Kalau dia nak main, kita bagi di sini. Kalau nak jumpa tepi jalan pun, kita bagi. Bawa api tepi jalan sana. Jom, kita buat lagi. Selesai di kawasan sini. Kalau ada lagi di kawasan sana, kita pergi hantar dulu apa rumput nepal ni. Kita letak di sana. Lagi kita bersih-bersih-bersih, tabur dalam guni. Lepas ni kita nak ambil ada 2 perdu, 3 perdu lagi di belakang lau ayam tu. Di sebelah sini agak semak sikit lah. Jadi Pak Long kebas-kebas sikit dulu. Ni cik ni yang ni. Seperdu kita nak angkat lah ni. Seperdu ni boleh pecah-pecah. Mungkin boleh buat 10 ataupun 5. Yang ni Pak Long tak mana. Pak Long sanggup tani dulu boleh. Ha, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bukan nak bagi daun je, kita nak bagi dia punya akak-akak ni untuk nak tanam. Tepi sikit, tak kira nampak. Ni ada lagi. Cik, Pak Long tak jual cik. Ni dah bagi saja air ni. Tak payah jual-jual. Di belakang lau ayam ni ada dulu Pak Long tanam lah 3-4 perdu. Ni satu perdu dah korek. Ha ni, ha satu perdu lagi. Dapat seperdu ni. Ha, dengan seperdu sebelah sana, okey lah. Ada pokok derian ni. Kat sini. Ni lah, ni. Kita korek ambil perdu tu eh. Batang dia muda lagi. Perdu dia A. Bismillah. Oh. Mantap, cek. Pagi-pagi dah peluh. Okey, siap. Jom. Kita angkut. Ni belah ni dekat sikit. Tengok cik. Dia. Ha. Bawa mau lagi.
semak sikit di kawasan sini cik, palung belum tebas lagi. Palung rasa ni dah cukup kot untuk tanaman pusingan pertama. Nanti kalau dia nak buat tanaman pusingan kedua nanti, mungkin boleh mai balik ke kebun abah ni. Mungkin had Pak Long dah potong-potong tadi, dia dah naik tunas baru, dah tinggi-tinggi macam ni, kita boleh korek bagi sekali lagi. Seronok cik bila kawan-kawan nak mai ke kebun, tapi Pak Long tak pastilah dia boleh sampai ke kebun ataupun tak boleh sampai ke kebun. Tak boleh sampai pun tak apa, nanti kita pergi bagi kat sana. Cik, Pak Long sebenarnya dalam mood yang tengah bagus lah, mood yang happy lah. Kalau hangpa tengok dalam episod-episod yang lepas, hangpa tengok sendiri lah. Tu belakang. Oi, macam padang goh, cik. Ramai yang menafikan keupayaan Pak Long lah. Ataupun kebolehan Pak Long. Dia kata kebun abah ni takkan bersih lah. Bersih sana sikit, sini sikit macam tu saja. Tapi kali ini Pak Long dah ada jentera baru. InsyaAllah kita buatlah sikit-sikit. Setakat mana boleh. Kita taklah nak buat pulun macam tu saja. Mari, kita perisi. Kita pilih-pilih dulu, Cik. Yang mana elok-elok kita pilih bagi. Cik, macam ni kan. Batang ni kita boleh kerat dua. Ni kita tanam satu, yang ni tanam satu. Bahagian atas ni tak payahlah. Tak payah bagi. Lagi dia nak lain lah. Okay. Ni kita susun sini. Yang mana elok kita bagi. Jom, banyak, Cik. Ni batang muda. Batang muda ni, dia kuranglah sikit. Tapi oleh kerana dia ada akar di sini, bolehlah kita potong. Dapat ni, 100 ni. InsyaAllah. Ni. Boh, pergi. Terbaik ni, cik. Terbaik ni. Bahagian atas pun potong lah. Buat semua lah, nanti dia nak lain. Ni nanti dia boleh pecah kan. Kita pecah siap-siap lah. Tu dia. Ni, batang macam ni. Pak Long tolong. Pak Long kerat siap-siap. Cik, bagi hangpa yang nak benih napier macam ni, yang tak dapat nak mai ke kebun abah ni, Pak Long syorkan kat hangpa cari batang rumput napier ni di Shopee dah. Tak mahal mana. Satu batang ni kadang-kadang depa jual RM1 saja. Belilah dulu 10. Jadilah. Cucuk nanti selepas 3 bulan 4 bulan nanti dia dah naik dah, batang pun dah mula keluar akar macam ni, potong tanam lagi, potong tanam lagi. Macam tu je. Mudah ya benda-benda macam ni. Ni macam ni kan, tak perlu banyak-banyak sangat. Bagi bahagian bawah eh. Rumput napier ni dia ada banyak jenis, cik. Ada rumput pandan, ada rumput apa, pak choy ke apa, tak tahulah. Tapi kalau hangpa nak tanam, hangpa tanam macam Pak Long tanam ni. Ni ha jenis macam ni macam nak atas ni. Pak choy ah, pak chong ke apa? Rumput napier yang pandan tu memang bagus, tapi kuantiti dia kurang. Kualiti okey. Dia mahal sikit yang tu. Tu dia. Ataupun kita bagi saja semua macam ni, you know. Tak larat Pak Long nak perisi ni. Nanti Cikgu Sabri buat sendirilah, no. Boleh kot, no. Pak Long pun boleh buat kerja lain. Nah, cabut dalam ni saja. Ni ha. Potong sekaki-sekaki lebih macam tu, cabut. Lagi. Oh, dia. Boleh apa Cikgu ni? Bagi semua. Dia dapat 2 budi.
Alhamdulillah. Yang ni tak mau. Yang ni tak mau. Yang ni tak jadi ni nanti. Tu dia cik dapat dua guni. Perlu rasa boleh lah kot. Perlu nak angkat masuk dalam kereta. Nanti tunggu dia di simpang jalan sana. Kalau nak masuk dalam ni naik kereta lawa-lawa tak boleh masuk dalam kawasan kebun Abah ni. Kan Pak Long tunjuk dah dalam 2-3 episod lepas kan. Jalan nak masuk teruk cik. Habis bercalak selang kereta no. Cik. Pak Long rasa cukup dulu video untuk hari ni kot cik. Sambil-sambil Pak Long duk tebas-tebas ambil ubun napier tu. Sambil-sambil Pak Long buat video. Berkongsi-kongsi dengan hampa semua. Pak Long ada banyak kerja lagi. Nak settlekan ayam. Nak settlekan ada pokok-pokok sikit. Salam jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak. Tak dapatlah hampa nak jumpa dengan Cikgu Sabri. Lain kali dia main nanti kita buat berkenalan dengan Cikgu Sabri. Salam jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.